Taruh duk. Taruh. Taruh duk. Taruh duk. Dah. Serius, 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 serius. Habis saya main-main lah. Ravi, dekat, dekat top dia ada. Dekat top, kat atas pipe. Pipe B. Pak ni, sopa, depan, luar sopa, luar sopa, bos. Nice. Top B, top B. Dalam. Respon, respon. Tolong seorang. Eh, CT tak ada. Revenge. Itu kat respon. Mission failed. Ah. Okey, okey. Sakit bagi. Eh, Travis, mana skill siapa semua tadi? Headshot. Eh, belakang BS, BS, BS. Revenge. Mission accomplished. Operation is a go. Ki. Dalam mood, dalam mood. Dalam mood. Okey. Okay. Mana ada? Ada. Dalam mood ni. Ha. Winchester tadi tu. Tipu ah. Ada lagi. Okey, dekat rest, dekat rest. Dekat rest. Mission accomplished. Nah, nah, set baik kena kepala. Dia empat orang, dia empat orang. Koyak ah. Rock and load. Apa dia empat orang ni, tolong ah. Kepala aku, kepala aku. Aduh. Rosma, depan Rosma. Revenge. Lelek, aku nampak kat top ada orang turun. Cuma apa tu? Mission failed. Ah, dekat sana sel. Reload.
top, atas, atas, atas. Main slow je. Aduh, babi parahnya. Headshot. Geram tu pun parahnya. Put dia kita, City tengok. Next one lah. Boleh, let eh. Operation is a go. Tapi bahaya sial. Engage the enemy, weapons clear. Dekat aku ada, dekat aku ada. Dekat A ada, eh. Dekat A ada, dekat A ada. Dah aku dengar ada parah. Dekat sofa tu situ. Kalau semua kita lagi plan, gi plan. Aku akan ni. GS beri sini. Wah, body. Top. Go. Eh, dalam A. Set. Ya. Kita letak ni kan. Stop luang top. Aku duduk top. Eh duduk luang lah. Ada rasa SG. Kalau bocor cakap eh. Top. Kau lagi. Dalam eh. Dekat top. Nice. Nice one lama. Tak tahu. Budi. Kat luar ke dalam? Mission accomplished. Next one CP. Abang carry game. Selamat. Eh, cam ketat. Yes. Tengok luar. Mission accomplished. Last one. Take no prisoners. Dekat top ada,
Maduk ke sana. Travis dah getok, Travis. Yes. Tak tempat lah. Ada luar A, luar A. Luar A ada mana? Sniper, sniper, luar A. Travis, kita tap, luar A. Luar A. Lagi, lagi, lagi. Nice. Nice. Oh. Aduh, dua, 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 dua. Laju, laju, laju. Lagi, lagi. Satu lagi. Body aku sama. Mission accomplished. Nice one. Teamwork Rock and load. Gas, gas, gas. Gas, gas. Top, ada lah top. Bocor. A bomb has been planted. Apa tu tak sini? Ush, tahu sangat ni. Ada lagi, ada lagi. Op. Alamak. Tinggal parang. Nice one! Please, please! Cepat, cepat! Please! Mission! Hanat tu.